Oke, baiklah, kita teruskan kepada bagaimanakah kita membentuk ketaksamaan berdasarkan situasi. Oke, kita ada contoh pertama di sini. Tinggi sebuah terowong ialah 5 meter. Bentukan ketaksamaan tinggi yaitu T bagi kendaraan yang boleh melalui terowong tersebut. Oke, dalam contoh ini, kalau kita perhatikan, ketinggian terowong ialah 5 meter. Oke, jadi apakah persamaan yaitu T bagi kendaraan yang boleh melalui terowong ini? Sekiranya ada kendaraan yang mempunyai ketinggian 5 meter melalui terowong ini, maka kendaraan tersebut akan melanggar, melanggar terowong tersebut karena kendaraan itu terlalu tinggi. Bermakna, ketinggian bagi kendaraan yang melalui terowong ini mestilah lebih rendah daripada 5 meter. Maka, dalam persamaan ini, dalam ketaksamaan ini, cara kita menulis ketaksamaan adalah T, yaitu mewakili tinggi bagi kendaraan, mestilah lebih kecil daripada 5. Oke? Kalau katakanlah kendaraan itu betul-betul 5 meter, kendaraan itu tidak boleh lalu. Tetapi kalau kendaraan itu 4 meter, boleh. 3 meter, boleh. Atau 4,5 meter, boleh. 2 meter, boleh. Bermakna, ketinggian bagi kendaraan yang melalui terowong itu mestilah kurang daripada 5 meter. Maka ketaksamaan yang akan terbentuk ialah T mestilah kurang atau kecil daripada 5 meter. Kita pergi kepada soal yang kedua. Katakan kelayakan memohon memandu adalah sekurang-kurangnya adalah 16 tahun. Oke, bentukkan ketaksamaan umur bagi kelayakan memandu tersebut. Oke, dalam soal ini, sekiranya Anda berumur 16 tahun, Anda boleh memohon. Oke, untuk mengikuti, belajar memandu. 17 lagi boleh. 18 lagi boleh, dan seterusnya. Tetapi kalau Anda berumur 15 tahun dan ke bawah, tidak dibenarkan. 14 tidak dibenarkan. Bermana umur Anda mestilah sekurang-kurangnya 16 tahun. Atau kalau lebih besar, lagi bagus. Jadi, ketaksamaan ini mengatakan bahwa umur untuk memohon lesen memandu dan belajar memandu mestilah sama dengan 16. Ini maksudnya sama dengan 16. Ini boleh. Ataupun lebih besar daripada 16. Sebab itu tulis umur adalah sama dengan 16 atau lebih besar daripada 16. 17, 18, 19, dan sebagainya dibenarkan memohon lesen memandu. Jadi ketaksamaan adalah seperti ini. Tanda begini di bawah ini menunjukkan termasuk 16 tahun atau lebih besar. Dia ngam-ngam 16 tahun kah? Boleh. Dan lebih besar daripada 16 tahun dibenarkan. Lagi boleh. Kita sambung ke soalan yang ketiga. Had kelajuan memandu di sebatang lebuh raya ialah 120 km sejam. Bentukan ketaksamaan bagi kelajuan K tersebut. Oke, dalam soalan ini, kita diberi kelajuan maksimum. Had ialah 120 km sejam. 120 km sejam. Anda boleh memandu paling laju. Kalau Anda memandu 110, lagi bagus. 100, 80, 70, semua dibenarkan. Tetapi sekiranya Anda memandu 130,
atau asal melebihi 120, Anda akan disaman dan dikenakan tindakan. Bermakna, ketaksamaan yang boleh kita bentuk ialah ke hendaklah sama, ke ini tanda sama, sama dengan 120 km sejam ataupun lebih kecil. Maksud dia, kalau Anda memandu lebih perlahan dari 120, dibenarkan. Tapi kalau lebih laju, tidak dibenarkan. Maka ketaksamaan Anda ialah ketika kelajuan hendaklah sama dengan 120 atau lebih kecil daripada 120.